Dan mereka ni, kedua mereka ni, iaitu lelaki Cina berumur 16 dan juga 24 ni, mereka ni diriman selama 6 hari, iaitu bermula 22 April hingga 27 April. Dan mereka ni disiasat di bawah Seksyen 39B akan dadah berbahaya 1902 yang boleh membawa hukuman gantung sampai mati jika disabitkan kesalahan. Jadi pihak kita menjalankan siasatan dan kita dapati bahawa mereka ni apabila dibuat urine test didapati bahawa kedua-duanya adalah negatif. Walaupun bagi yang umur 24 tahun tu ada satu rekod kesalahan kemungkinan. Pihak kita menjalankan siasatan dan kita dapati bahawa mereka ni nak mengedarkan dadah ni di sebuah negeri di Malaysia Timur dengan menaiki pesawat, dengan menaiki pesawat. Jadi setiap menerbangkan pesawat apa, negeri mana, jadi mereka nak sampai di Malaysia Timur. Jadi oleh kerana itu kita sedang menjalankan siasatan lanjut untuk melihat dia punya networking dia tu sampai ke tempat mana networking mereka ni di negeri di Malaysia Timur, di sebuah negeri di Malaysia Timur. Jadi dalam hal ini kita dapat mementeras kegiatan gerakan dadah dan mereka ni ada sedikit dan pihak kita sedang memburu sedikit yang lain untuk kita nak menumpuhkan seterusnya kumpulan gerakan dadah.